Cikgu, dah berapa kali saya cakap jangan kreatif sangat ajar budak-budak ni. Cuba cikgu bayangkan, kalau mak bapak kat luar sana nampak cikgu, maki cikgu, fitnah cikgu sebab bermain dengan murid-murid dalam kelas. Macam mana? Hidup kita sebagai cikgu zaman sekarang ni memang kena fitnah, kena maki je cikgu. Hati-hati cikgu, kita guna je buku teks. Kemas-kemas. Cikgu, saya ada plan nak buat kelas tambahan untuk pelajar-pelajar sekolah ni, cikgu. Saya sanggup korbankan cuti saya demi anak bangsa. Cikgu, kalau kita ni ada masa, baik kita ajar anak kita je kan? Pandai-pandailah mak bapak murid-murid ni ajar mereka ni. Kita ni pun ada anak kita. Lagi satu, lepas habis waktu persekolahan, cikgu terus je balik. Waktu kerja kita dah tamat dah. Bila balik, rehat je dengan kopi. Tak perlu nak korbankan masa untuk semak. Untuk semak kerja sekolah nak murid. Tak payah. Yelah, cikgu. Itu sahaja, cikgu. Semoga cikgu menjadi guru yang cemerlang satu hari ini. Tapi, saya rasa macam semuanya tak kenalah cikgu Nazirul. Apa nak buat, cikgu? Kita cikgu-cikgu ni asyik kena kecam, kena fitnah, kena maki dengan segala usaha murni yang kita buat untuk pelajar kita sendiri. Semuanya salah cikgu. Jadi saya rasa sudah tibanya masa untuk kita semua cikgu-cikgu ni merajuk. Yalah cikgu, saya akan ikut nasihat cikgu. Oh ya, mulai tahun ni dah tak ada jamuan akhir tahun untuk cikgu-cikgu. Kadang-kadang orang tuduh kita curi duit PIBG pula.